The first singles in the Thomas Cup final. And that's it. And they've done it. Great smash. Bagus ke berbanding dengan AZ dan Pfizer berkenaan dengan seorang yang meninggal selepas beliau menerima vaksin? Jadi ramai yang masih bertanya dengan saya, doktor, kalau ambil vitamin C, imun boleh kuat atau tidak? Kalau ambil vitamin C, boleh cegah COVID atau tidak?